and gentlemen, please be seated. Saya mendapat kefahaman tentang isu semasa dan langkah yang diambil oleh institusi kewangan dalam memerangi rasuah. Isu terkini yang saya pelajari adalah Bank Rakyat merupakan bank pertama di Malaysia yang komited bekerjasama dengan SPRM dengan meletakkan anggota SPRM di unit integriti bank bagi memastikan ketulusan dalam operasi perbankan. Bank Rakyat juga dalam usaha memperkasa polisi tadbir urus corporate, kaedah laporan audit dan juga whistleblowing policy. Di forum tersebut, saya dapat bertemu Perdana Menteri, pakar-pakar dalam industri dan golongan corporate dalam sektor kewangan Malaysia. Antara tokoh-tokoh baru yang dapat saya kenali menerusi forum ini adalah Profesor Chomo, yang merupakan pakar ekonomi, Dr. Hasnita Hashim, merupakan pengarah MARA dan Datuk Syahrir Rizal, merupakan CEO EPM. Pertama kali, saya dapat menyaksikan ikrar bebas rasuah oleh pihak pengurusan tinggi Bank Rakyat yang disaksikan oleh Tun Mahathir dan pengarah Bank Rakyat Datuk Norifah Kamso. Sekaligus, Bank Rakyat telah mengisytiharkan bahawa mereka akan mengamalkan polisi tiada hadiah dalam seluruh operasi perniagaan. Pendedahan begini banyak membantu kami untuk memahami subjek financial crime yang dipelajari oleh kami dalam semester ini. Itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum. Terima kasih pensyarah, terima kasih Smart College dan terima kasih Bank Rakyat.